Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur bertemu lagi kita pada minggu ini ada untuk video yang seterusnya bagi mata pelajaran Jawi tahun 1 bersama dengan Ustazah Siti Rafidah. Dan untuk video kali ini Ustazah akan menerangkan tajuk yang seterusnya. Kalau pada video sebelum ini Ustazah sudah menerangkan tajuk mengenai sekejap ya, mengenai padanan huruf vokal, kalau tak silap Ustazah lah. Sekejap ya, kita semak dulu semula di bahagian isi kandungan ataupun sukatan pelajaran tahun 1. Minggu lepas kita dah belajar mengenai padanan huruf vokal, dan untuk minggu ini kita akan belajar pula mengenai padanan huruf konsonan. Jadi murid-murid sila buka buku teks Jawi tahun 1 muka surat 21. Surat 21 ya. Lambat pula sekejap. Maklumlah ibu kan, dia perlahan sikitlah berbanding yang biasa. Oh, belum lagi. Surat 21, okay, padanan huruf vokal. Kita tengok muka surat 22. Okay, padanan huruf vokal ya. Huruf vokal ni merupakan huruf selain daripada huruf konsonan ini merupakan huruf selain daripada huruf vokal. Huruf vokal kalau awak tahu huruf ada A, E, I, O, U. Tapi kalau dalam Jawi ada alif, waw dan ya. Okey, selain huruf konsonan ini, selain daripada huruf alif, waw dan ya, semuanya adalah huruf konsonan, huruf ba, huruf ta, huruf dan sebagainya. Sebagai contoh, tengok muka surat 22, ada huruf padan rumi dan jawi huruf-huruf konsonan. Ada huruf ba, huruf ca, huruf fa, ga, jim, lam, mim, nun, pa, ra, va, wa dan juga ya. Cuba tengok contoh muka surat 22, huruf ba. Ba merupakan huruf konsonan untuk B. Huruf jawinya ialah ba, tapi kalau huruf ruminya ialah B. B mewakili huruf jawi ba. Macam mana eja contoh salah bagi perkataan kat situ adalah bola. Bola. Kalau ikutkan ejaan rumi, B O B O L E L A, bola. Tetapi kalau huruf jawi bunyinya begini. Bawau bo lam alif la, bola. Bawau bo lam alif la, bola. Yang berbeza dengan huruf konsonan yang tadi, huruf konsonannya lah, huruf ruminya. Kalau untuk huruf ca pula, ca untuk huruf C rumi, huruf jawinya ialah huruf ca. Huruf konsonan jawinya huruf ca. Kalau nampak huruf ca, kita tahu dah murid-murid mesti tahu itu mewakili huruf C untuk ABCD-nya, untuk huruf rumi. Perkataan yang diberikan kat situ ialah cincin dalam surat 22 tu, iaitu cincin. Okay, ca ya nun cin, ca ya nun cin, cincin. Kalau dalam rumi, C-I-N cin, C-I-N cin, cincin. Betul tak? Yuk, tengok contoh yang seterusnya, iaitu huruf fa. Okey, huruf F. Huruf F ialah huruf rumi. Tapi kalau nak huruf F dalam Jawi ialah huruf fa. Huruf fa. Perkataan yang diberikan ialah filem. Filem. Kalau eja filem dalam tulisan rumi, F I F L E M lem filem. Betul tak? Filem. Tapi kalau dalam tulisan Jawi, huruf F tadi digantikan huruf fa. Fa mewakili F untuk Jawi. Cara mengejanya ialah F-I-F pula dah. Faya, fi, lam, ya, mim, lim, fi, lim. Ataupun filem lah sebenarnya, filem. Tapi sebab faya, fi, lam, mim, lam, filem. Sebab apa dia huruf I yang ipepet, I yang di lem, pet, jeng. Jadi kita takkan pakai huruf ya. Untuk vokal dia takkan pakai huruf ya. Jadi ianya dihilangkan, dimansuhkan, jadikan dia lam mim lem. Lam mim lem. Untuk perkataan yang seterusnya iaitu huruf ga. Huruf ga
Untuk huruf Rumi ni ialah huruf G. Okey, huruf G, kalau nak tahu huruf Jawinya apa, adalah huruf Ga. Perkataan yang diberikan ialah huruf gasing. Perkataan gasing. Kalau awak eja dalam Rumi, dalam bahasa Melayunya, ia seperti ini kan. G-A-G-A, C-S-I-N-G, sing, gasing. G-A-G-A, S-I-N-G, sing, gasing. Tapi kalau dalam ejaan Jawi, ga alif ga, sin ya ngasing, gasing. Ga alif ga, sin ya ngasing, gasing. Kita tengok contoh yang seterusnya untuk huruf J. Okey, huruf J merupakan huruf Rumi untuk Jawinya Jim. Ya, yeah, kalau huruf Jawinya Jim, mesti huruf Ruminya huruf J. Sebutannya lebih kurang, jadi murid takkan boleh membezakannya dengan baik. Contoh perkataan yang diberikan ialah jala. Jala, ya, yang digunakan untuk menangkap ikan. Jala. Kalau dalam ejaan Rumi, J-E-J-A, L-E-L-A, jala. Tapi kalau J dalam Jawi, iaitu huruf Jim, jadi begini. Jim alif ja, lam alif la, jala. Jim alif ja, lam alif la, jala. Kita tengok contoh yang seterusnya, iaitu huruf I. Okay, huruf I ialah huruf Rumi untuk huruf lam. Lam ialah huruf Jawi bagi huruf L. I pula, sorry, minta maaf. Huruf L. L merupakan huruf Rumi untuk huruf lam. Huruf lam ialah huruf Jawi untuk L. Contoh perkataan yang diberikan ialah limau. Okay, limau. Cara mengeja limau dalam Rumi, dalam perkataan bahasa Melayu ialah L-I-L-I, M-A-U, mau, limau. L-I-L-I, M-A-U, mau, limau. Tapi dalam perkataan Jawi, cara mengejanya ialah begini. Lam yali, mim alif waw mau, limau. Lam yali, mim alif waw mau, limau. Okay, perkataan yang seterusnya adalah huruf M. Okay, huruf M merupakan huruf Rumi untuk huruf mim. Kalau huruf mim pula merupakan huruf Jawi untuk huruf M. Kalau huruf M, kalau nak dijadikan huruf Jawinya adalah huruf mim. Antara contoh yang diberikan dalam surat 22 tu ialah madu. Cara mengeja madu dalam perkataan tulisan Rumi bahasa Melayu, M-A-M-A, D-U-D-U, madu. M-A-M-A, D-U-D-U, madu. Tapi kalau dalam tulisan Jawi, hurufnya jadi begini. Mim alif ma dal wawdu, madu. Mim alif ma dal wawdu, madu. Kita tengok pula muka surat 23. Sekarang kita beralih ke muka surat 23. Ada huruf N. Okay, huruf N merupakan huruf konsonan Rumi untuk huruf konsonan Jawi. Huruf N merupakan huruf konsonan untuk huruf N Jawi. Huruf Nun Jawi, ya. Okay, antara contoh yang diberikan ialah nasi. Okay, siapa je tak makan nasi dekat rumah, betul? Hari-hari kita makan nasi. Ini merupakan makanan asas kita sebagai orang Melayu ataupun makanan ruji, makanan harian kita. Cara mengeja nasi dalam bahasa Melayu ataupun tulisan Rumi, iaitu abjad A, B, C, D adalah N-A-N-A, S-I-C, nasi. N-A-N-A, S-I-C, nasi. Tapi kalau dalam tulisan Jawi, untuk konsonan Jawi ni adalah huruf nun. Nun alif na, sin ya si, nasi. Nun alif na, sin ya si, nasi. Baik, seterusnya kita tengok pula huruf P. Okey, huruf P merupakan huruf Rumi bagi pa. Ya, yeah, mewakili huruf pa. Pa merupakan huruf yang mewakili huruf P. Kalau nak eja padi, contoh perkataan yang diberikan ialah padi, masih dalam muka surat 23. Nak eja padi dalam dalam tulisan Rumi, tulisan Jawi, mestilah menggunakan huruf pa untuk huruf P. Cara mengeja padi untuk tulisan Rumi adalah P-A-P-A, D-I-D, D-I-D, padi. P-A-P-A, D-I-D, padi. Tapi kalau untuk Jawi, ejaannya dimulakan dengan huruf pa, pa alif pa, dal yadi, padi. Pa alif pa, dal yadi, padi. Tengok huruf yang seterusnya, iaitu huruf R. Okay, huruf R, kalau huruf Jawinya diwakili oleh huruf Ra. Huruf R, kalau nak dijawikan, dia jadi huruf Ra. Contoh perkataan yang diberikan ialah roti. Roti. Kalau eja roti dalam tulisan tulisan Rumi, R-O-R-O-T-I-T, roti. R-O-R-O-T-I-T, roti.
Kalau dalam tulisan Jawi pula diwakili oleh huruf ra untuk ar tadi, rawau ro tayati roti, rawau ro tayati roti. Perkataan yang seterusnya, huruf yang seterusnya ialah huruf V. Okey, huruf V kalau Jawinya diwakili oleh huruf va. Huruf V kalau huruf untuk Jawinya ditukarkan kepada Jawi adalah huruf va. Perkataan yang diberikan adalah van, van. Cara mengeja van dalam perkataan Rumi, dalam tulisan Rumi ialah V-A-N, van. V-A-N, van. Tapi kalau tulisan Jawi, va nun van. Va nun van. Va nun van. Tak ada menggunakan alif di tengah, ya. Tahu dah va dengan nun, dia akan jadi, sebutannya akan jadi van. Perkataan huruf yang seterusnya ialah huruf W. W, W bentuknya begini. Okay, W, huruf Jawinya diwakili oleh huruf waw. Okay, W diwakili oleh huruf waw. Okay, waw ni dia special sikit sebab dia boleh jadi huruf O, dia boleh jadi huruf ya. Betul tak? Huruf waw ni sepatutnya merupakan huruf vokal. Tapi bila dia juga tak boleh dikecualikan daripada huruf konsonan sebab dia mewakili huruf W. Ya, huruf W terpaksa menggunakan huruf waw untuk Jawinya. Contoh yang diberikan ialah wang. Cara mengeja wang dalam Rumi ialah W-A-N-G wang, W-A-N-G wang, W-A-N-G wang, wang. Untuk perkataan Jawinya pula ialah waw alif ngawang, waw alif ngawang, waw alif ngawang. Untuk perkataan huruf yang seterusnya iaitu huruf ya. Huruf ya kalau huruf Ruminya diwakili oleh huruf Y. Huruf ya adalah huruf Y dalam dalam tulisan Rumi, dalam bahasa Melayunya, ya. Untuk bentuk abjad, untuk huruf abjad. Okay, perkataan yang diberikan ialah yo-yo. Okay, cara mengeja yo-yo dalam tulisan Rumi, y-o-yo, y-o-yo, yo-yo, y-o-yo, y-o-yo, yo-yo. Untuk perkataan Jawi pula, menggunakan huruf ya. Ya ni sepatutnya adalah huruf konsonan, tapi huruf vokal. Tapi tak boleh ditidakkan penggunaannya dalam huruf konsonan kerana ya juga mewakili huruf Y. Kalau tak ada ya, Y tak wujud, tak boleh diwujudkan. Sebagai contoh, untuk cara mengeja Jawi huruf Y, ya waw yo, ya waw yo, yo yo. Ya waw yo, ya waw yo, yo yo. Faham murid-murid? So, saya harap murid-murid boleh faham. Okay, kita tengok muka surat yang seterusnya. Okay, ini antara padanan huruf Rumi, Jawi lebih daripada satu huruf. Okay, lebih daripada satu huruf. Maksudnya, yang tadi tu, antara contoh padanan Rumi, Jawi, huruf konsonan. Huruf konsonan yang ini pula adalah padanan huruf Rumi, Jawi lebih daripada satu huruf. Ya, maksudnya perkataan tersebut dia menggunakan lebih banyak huruf. Contoh macam yang diwakili oleh huruf D, ya. Tengok huruf Rumi, huruf D ni, ya, apple pertama warna merah ni D, huruf D. Okay, dal, ya. Dia mewakili dua jenis huruf Jawi, itu huruf dal dengan huruf dot. Okay, huruf dal dengan huruf dot, ya, untuk huruf D sahaja. Okay, manakala untuk huruf H, huruf H juga mewakili dua jenis huruf Jawi iaitu huruf H, H dan huruf H. Okay, untuk huruf H, bagi Jawinya ialah huruf H dan huruf H. Manakala huruf T pula, huruf T untuk Jawinya pun ada dua juga huruf iaitu huruf Ta dan huruf Ta. Okay, T diwakili oleh huruf Ta dan huruf Ta. Manakala huruf S, okay, huruf S pun sama. S lagi banyak, ada tiga huruf. Ada tiga huruf diwakili oleh huruf Sa, huruf Sin dan huruf Sad. Untuk huruf S, dalam Jawinya ada banyak perkataan yang bermula daripada huruf Sa, huruf Sin dan huruf Sad. Menggunakan tiga perkataan ini, ya. Manakala untuk huruf K, okay, huruf K, huruf K pula ada beberapa perkataan yang kena digunakan di awal dan perkataan, ada hurufnya digunakan di awal perkataan dan ada huruf yang digunakan di akhir perkataan. Okay, untuk di awal perkataan digunakan huruf
kaf, ya, huruf kaf. Kalau untuk di akhir perkataan ada penambahan lagi satu, selain daripada kaf ada huruf qaf. Selain daripada huruf kaf ada penambahan huruf qaf. Okey. Kalau untuk di awal perkataan, kita tengok di awal perkataan dahulu. Ada dua kaf. Okey, pertama kaf yang digunakan untuk bahasa Melayu dan satu lagi kaf adalah digunakan mewakili perkataan bahasa Inggeris. Okay, sebagai contoh yang diberikan adalah kasut. Okey, kasut untuk bahasa Melayunya dieja kalau untuk tulisan Jawi ka alif ka sin waw tasut kasut. Manakala untuk bahasa Inggerisnya cabin. Okey, cabin kalau dia adalah kata pinjaman daripada bahasa Inggeris. Kalau ikut ejaan bahasa Inggeris dah cabin tu bermula daripada huruf C. Tapi bila diterjemahkan menjadi bahasa Melayu, kita meminjam bahasa tersebut untuk dijadikan bahasa Melayu. Jadi ada perubahan pada huruf C menjadi huruf K. Okey, cara mengejanya ada dalam bentuk huruf tulisan Jawi ialah kaf alif ka ba ya nun bin kabin. Kaf alif ka bin ba ya nun bin kabin. Tapi tak sebutlah kabin, sebut kabin juga ya. Untuk di akhir perkataan, okay, ada dua penambahan untuk kaf dan untuk huruf kaf. Huruf kaf masih dikekalkan. Okay, untuk huruf kaf adalah mewakili bahasa Melayu. Manakala huruf kaf ni pula mewakili perkataan yang berbahasa Inggeris. Sebagai contoh ya, huruf qaf adalah perkataan datuk. Datuk. Datuk, kita eja da alif da tawaw qaf tuk. Datuk. Dal alif da tawaw qaf tuk. Datuk. Manakala untuk kata pinjaman bahasa Inggeris, bahasa Inggeris yang kita serapkan menjadi bahasa Melayu, kita pinjam jadi bahasa Melayu iaitu perkataan unik. Unik alif waw yu nun ya qaf nik. Unik alif waw yu nun ya kaf ni unik, unik lah ya. Seterusnya muka surat 26, maksud tu ke belakang pula. Muka surat 26. Okay, muka surat 26. Okey, untuk tengok huruf Z. Okey, huruf Z tu, untuk huruf Z ada tiga penambahan huruf ya. Ada tiga huruf sama macam huruf sebelum tadi, huruf sin, huruf S. Tadi huruf S tadi pun ada tiga kan. Kalau macam huruf Z ni, dia ada tiga huruf juga sama. Okay, ada huruf Zal, huruf Zai dan huruf Zha. Huruf Zal, huruf Zai dan huruf Zha. Ada tiga huruf. Okay, mewakili inilah contoh macam Z, zakat dan juga zuhur. Semua perkataan ni kalau dalam bahasa Melayu dalam tulisan Rumi menggunakan huruf Z. Tapi apabila diterjemahkan kepada tulisan Jawi, dia akan menggunakan huruf Jawi yang berbeza. Dia akan guna huruf Zal, huruf Zai dan huruf Za. Itu antara yang untuk padanan huruf Rumi yang mempunyai lebih daripada huruf Jawi ni ada banyaklah. Antara huruf Rumi yang ada banyak huruf Jawi. Untuk yang seterusnya, padanan huruf Jawi Rumi lebih daripada satu huruf. Okey, contoh ya. Sebagai contoh adalah huruf Ain. Huruf Ain. Okey, huruf Ain ni kalau diterjemahkan menjadi perkataan dalam tulisan untuk huruf Ain ni dia ada empat empat huruf untuk bahasa Melayu tulisan Rumi. Kalau huruf Ain ni ada empat huruf Ruminya. Ya? Tengok contoh yang pertama iaitu huruf A. Huruf A, perkataan yang amal. Amal menggunakan huruf Ain. Tapi boleh juga digunakan apabila diterjemahkan menjadi tulisan tulisan Rumi, dia jadi huruf A, amal. Manakala perkataan yang seterusnya iaitu ibadah. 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 Kalau ditulis kepada huruf huruf Rumi, dia akan bermula dengan huruf I. Jadi, Ain pun turut mewakili huruf I. Okay, perkataan yang seterusnya ialah ulama. Ulama. Okay, ulama ni menggunakan huruf Ain untuk Jawi. Tapi, bila ditulis kepada bentuk Rumi, dia akan bermula dengan huruf U. Huruf U. Jadi, Ain ni juga boleh mewakili huruf U. Dan yang tak contoh yang terakhir ialah dakwah. Dakwah. Dakwah kalau Jawi dia akan guna Ain untuk dakwah. Tapi kalau ditulis dalam Rumi dia akan jadi huruf K.
jadi huruf K. Jadi K ni juga mewakili huruf Ain. Kita habis dah pasal padanan huruf Jawi Rumi lebih daripada satu huruf. Dan juga tadi padanan huruf Rumi Jawi lebih daripada satu huruf. Sekarang kita tengok pula padanan huruf-huruf di graf. Huruf-huruf di graf. Okey, dalam tulisan Rumi, muka surat 27 ya murid-murid. Dalam tulisan Rumi, huruf di graf ialah dua huruf konsonan berturutan dalam satu perkataan yang mewakili satu bunyi. Namun, padanan dalam tulisan Jawi hanya satu huruf sahaja. Okay, saya ulang balik semula maksud dia. Okay, dalam tulisan Rumi, huruf-huruf di graf, dalam tulisan Rumi, huruf di graf ialah dua huruf konsonan berturutan dalam satu perkataan yang mewakili satu bunyi. Namun, padanan dalam tulisan Jawi hanya satu huruf sahaja. Okey, sebagai contoh ya, tengok contoh-contoh yang diberikan tu ada lima contoh. Perkataan yang pertama ialah khaymah. Perkataan yang pertama ialah khaymah. Okey, khaymah, dia ada huruf K dan huruf H, betul tak? Kalau tengok huruf, tengok perkataan khaymah tu, dia ada dua huruf ya, iaitu huruf K dan huruf H. Okay, dua-dua ni adalah merupakan huruf konsonan untuk perkataan Rumi. Tapi, KH ni, kalau ditukar kepada tulisan Jawi, kepada huruf Jawinya, hanya mewakili satu je huruf, iaitu huruf Kha. Huruf Kha. Tengok ni, ha, dia eja K-H-I-K-M-A-H, mah, khaymah. Ya, yeah. Khaymah. Tapi dalam tulisan Jawi, dia hanya jadi khayakhi mimhamah. Khaymah. Sangat mudah, betul? Tengok pula contoh yang seterusnya, iaitu sushi. Sushi. Yeah, sushi. Kalau untuk she-nya tu, ada mewakili dua jenis huruf konsonan, iaitu huruf S dan huruf Y. Huruf S dan huruf Y. Untuk S dengan Y ni, kalau ditukar kepada tulisan Jawi, dia hanya satu huruf je jadi. Dia jadi huruf shin. Untuk SY konsonan Rumi, ditukar kepada shin Jawi. Satu huruf sahaja. Kalau eja untuk Rumi, sin yusu, sin what? S yusu, SY, aishi, sushi. S yusu, SY, aishi, sushi. Tapi kalau disebut dalam tulisan Jawi, sin wausu, Shinyashi sushi. Sinwausu Shinyashi sushi. Kita tengok lagi contoh yang seterusnya, itu perkataan ghaib. Perkataan ghaib. Okey, perkataan ghaib ini, tengok ni ada huruf G dengan huruf H. Huruf G dengan huruf H ni merupakan huruf konsonan untuk Rumi. Untuk Rumi, GH. Tapi kalau ditukarkan kepada tulisan Jawi, huruf Jawi ni cuma satu je, iaitu huruf ghain. Huruf ghain. Cara mengeja perkataan Rumi untuk ghaib ialah G-H-A-R-A-I-B-I-B ghaib. G-H-A-R-A-I-B-I-B ghaib. Tapi kalau dieja dalam Jawi, ghain, ghain alif, ra, al, hamzah, ya, ba'ib. Ghaib. Ghain alif, ra, hamzah, ya, ba'ib. Ghaib. Perkataan yang seterusnya iaitu bunga. Bunga. Okay, bunga eh. Tengok yang perkataan ada NG tu. NG ni dua-dua huruf konsonan. Dua-dua duduk dalam satu perkataan. Okay, NG. NG huruf konsonan untuk perkataan Rumi. Tapi bila NG ni ditukarkan kepada huruf Jawi, dia hanya mewakili satu huruf saja, iaitu huruf Nga. Huruf Nga. Okay, cara eja bunga dalam perkataan Rumi ialah, dalam ejaan Rumi ialah bawa biubu NGA nga, bunga. Biubu NGA nga, bunga. Tapi kalau ditukar kepada tulisan Jawi, bunyinya menjadi bawa bunga alif nga, bunga. Bawa bunga alif nga, bunga. Perkataan yang seterusnya iaitu nyamuk. Nyamuk. Cuba awak tengok NY tu. Okay, NY ni merupakan dua huruf konsonan Rumi duduk dalam satu perkataan. Jadi perkataannya jadi nyamuk. NY ni kalau ditukarkan kepada huruf Jawi, dia hanya dapat satu huruf je untuk Jawi, iaitu huruf nya. Huruf nya. Huruf nya. Okay, untuk huruf nya.
Okay, untuk nya NY itu adalah mewakili huruf nya untuk untuk tulisan Jawi. Cara mengeja nyamuk dalam tulisan Rumi ialah NYA-nya MUK mok nyamuk, NYA-nya MUK mok nyamuk. Dalam dalam perkataan Jawinya pula dieja begini. Nya yang ni apabila diletakkan di depan perkataan, kita dah belajar hari itu, titiknya akan berpindah ke bawah. Dia tak akan duduk di atas. Kecuali di hujung. Dia akan duduk. Dia akan jadi balik huruf yang asal. Nya alifnya, mim waw, qaf mok, nyamuk. Nya alifnya, mim waw, qaf mok, nyamuk. Kita tengok perkataan yang... Okey, dah habis dah rupanya. Antara... penerangan ustazah mengenai padanan huruf konsonan. Okey, huruf konsonan ni senang sangat. Dia perkataan selain daripada huruf alif, waw dan juga huruf ya. Selain daripada tu, semua adalah huruf konsonan. Tapi untuk waw dengan ya, dia ada special case sikit sebab waw dia akan mewakili untuk perkataan W dan huruf ya akan mewakili perkataan huruf Y. Jadi murid jangan terkeliru lah. Okay, lepas tu ada juga huruf-huruf konsonan yang huruf konsonannya satu je. Tapi bila diterjemah menjadi perkataan Jawi, dia ada banyak huruf Jawi. Ada tiga, ada yang dua, ada yang satu dan sebagainya. Dan seterusnya ada juga huruf Jawi macam huruf Ain yang ni. Ain dia satu je. Tapi bila diterjemahkan balik menjadi perkataan Rumi, dia akan ada empat huruf A, I, U dan huruf K. Dan terakhir kita belajar huruf digraf. Huruf digraf ni adalah huruf yang ada dua konsonan untuk Rumi, dua konsonan Rumi dalam satu perkataan. Okay, dua konsonan Rumi dalam satu perkataan. Bila ditulis kepada Jawi, hanya satu huruf Jawi konsonan yang digunakan. Okay, itu antara contoh dia lah. Ada huruf kha, huruf ghain, huruf nya, huruf shin, huruf ain, huruf nga. Okay, itu saja untuk penerangan tajuk ustazah kali ini untuk mata pelajaran Jawi, tajuk padanan huruf konsonan. Ustazah harap murid-murid boleh faham dan selepas ini ustazah akan berikan latihan berkenaan dengan tajuk ini. Semoga murid-murid dapat membuat latihan ini dengan baik dan betul. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.